kasih kepada khususnya kepada CEO Bank Umar Malat Datuk yang mengambil inisiatif ini, dan kita telah menyahut usaha murni beliau ini untuk kita menganjurkan majlis perkahwinan ramai-ramai yang melibatkan pegawai dan anggota polis yang kita tawarkan di seluruh negara. Jadi tempoh masa yang diberikan walaupun singkat, di mana kita memulakan perbincangan ini pada, kalau saya tak silap, 16 Oktober yang lalu, Datuk Seri ada datang, Datuk ada datang pejabat saya, dan dia telah menawarkan perkara ini, dan saya telah menerima baik dengan kerjasama semua lapisan pegawai. Kita dapat menganjurkan majlis yang saya kira amat sempurna pada pagi ini, dan kita telah mengatur majlis ini mengamalkan masa dalam tempoh satu bulan sahaja, dan majlis dapat diadakan dengan cukup sempurna lah pada pagi ini, dan diserikan dengan kehadiran yang berbahagia Datuk Seri Alwi dan Datin juga, dan beberapa kenamaan lain bagi meraihkan pasangan-pasangan yang kita telah lihat pada pagi tadi. Dan dalam majlis akad nikah pun rekodlah pertama kali dibuat secara beramai-ramai, dan kita telah atur dengan begitu sistematik pada pagi tadi, yang mana Datuk CEO pun hadir sekali dengan pegawai-pegawai dia, dan kita amat bertuah sebab majlis yang sebelum ini patut kita teruskan di masa-masa akan datang, kerana pasangan-pasangan yang terlibat ni boleh menjimatkan pembelanjaan.